Kisah yang ke-34 Pengembaraan Kematian. Allahu Akbar. Kita berdoa kepada Allah SWT, taala, Allahumma khtim lana bi husnil khatimah. Ya Allah mati kami dalam keadaan husnul khatimah. Manusia suka nak tahu benda-benda masa depan, benda yang pelik-pelik, ke arah mana kita, dia nak tahu. Kan? Dan kita nak tahu juga bagaimana pengembaraan kita ke alam akhirat yang sangat susah itu bagaimana. Maka kalau kita tahu daripada pegangan-pegangan umat-umat yang terdahulu bagaimana kepahaman karut mereka macam-macam dia cerita tak? jadi dewa lah jadi tu jadi ni bagi kita orang Islam cerita-cerita tentang selepas kematian tak boleh direka kerana dia kata ma ba'dal maut ghaibun benda yang akan berlaku lepas kita mati ni benda ghaib apa mana benda benda ghaib benda yang kita tak tahu wala ya'lamul ghaiba illallah yang tahu benda ghaib ni Allah sahaja kemudian siapa nak tahu benda-benda yang ghaib benda yang akan datang bagaimana kesudahan hidup kita Maka kita kena lalu lorong yang boleh memberi maklumat yang jelas kepada kita Iaitulah melalui dua lorong Yang pertama Al-Quran Al-Karim Al-Quran itu lorong yang pertama Lorong yang kedua melalui hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang sahih Yang Nabi kita cerita daripada wahyu yang dia terima daripada Allah Azza Wajalla. Jadi hadis yang kita baca ni Tafsil wafin suatu gambaran yang cukup jelas iaitulah pengembaraan manusia semenjak dia nak mati sampailah dia masuk dalam kubur dan menunggu di sana sama ada kubur itu lubang apa ni raudhah salah satu daripada taman syurga ataupun lubang neraka wal iazbillah kita pergi kepada nasul hadis nas hadis ni apa dia kata Anil Bara bin Azib qala Al Bara bin Azib radhiyallahu anhu dia kata apa Kharajna ma'an nabiy sallallahu alaihi wasallam fi janazati rajulin minal ansar Suatu hari kami keluar bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana mengiringi jenazah seorang ansar orang Madinah meninggal Fantahaina ilal qabri walamma yulhad kita sampai ke kubur belum lagi siap gali lahat untuk maklumat para jemaah kubur di Madinah dia buat lahat lahat macam kubur pak kita ni kubur di Mekah kebanyakannya syak dia buat lubang buat lubang gitu letak yang mayat itu perbezaan kubur Madinah dengan Mekah Fayalasar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mustaqbilal qiblah. Jadi nabi pun duduk menghadap ke arah kiblat. Dia tak ada atas kubur lah di atas tanah, tanah kosong lah. Wajalasna haulahu. Kami pun duduk dikelilingi mengelilingi nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ka'anna ala ru'usina at-tayr. Oh, tengok, gambaran yang dicerita oleh rawi ini seolah-olah di atas kepala kami ni burung duduk hinggap apa maksud maksudnya bila sahabat duduk dekat dengan nabi mereka akan menghormati majlis tak ada orang ini buah sini orang duduk cuek sini lah ha, dengar ni kita pun kalau mari majlis ilmu jangan duduk main cuek-cuek kawan jangan duduk beradak buah dalam gelap contohnya jangan ha, kita duduk dengar sahabat kata seolah-olah di atas kepala kita ni burung hinggap maknanya tenang duduk wa fi yadihi udun yang kutufil ardi masyaallah di tangan nabi ada ranting kayu yang dia duduk docok at tanah faja'ala yanzuru ila as-sama'i wa yanzuru ila al-ardi masyaallah nabi kita dongak tengok ke langit dia tunduk ke bawah dia angkat yaala dia tak mata dia tengok ke atas tunduk ke bawah tiga kali mana Nabi kita sekali angkat bawah sekali angkat ke atas sekali turun bawah tiga kali tiga kali faqala ha lepas nabi kita tiga kali tengoklah kata nabi kata apa istaizu billahi min azabil qabr istaizu billahi min azabil qabr hey para sahabat semua hendaklah kamu minta berlindung Allah Ta'ala daripada azab kubur marataini aw salasan Nabi kita ulang dua kali atau tiga kali berlindunglah kamu daripada azab kubur kemudian Nabi pun kata Hai, ikut semua, kita baca juga sekali dengan doa Nabi ni Allahumma inni a'uzubika min azabil qabri Allahumma Inni a'uzu bika min azab al qabri. Allahumma inni a'uzu bika min azab al qabri. Nabi kita ulang tiga kali. Ya Allah aku minta pelindung daripada azab kubur. Ini kena sentiasa baca. Doa ni kita baca sentiasa dan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ajar kepada kita bila bila diajar apabila berakhirnya solat. Ha bila kita nak akhir semaya di akhir solat kita Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ajar supaya kita baca Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarr fitnatil masiihid dajjal empat benda empat perkara nabi kita suruh minta perlindungan bila di akhir solat nah, jangan lupa tengok lepas nabi kita ajar ni summa qala nabi kita bagi tazkirah di kubur nah, ini kata daripada ulama elok kita bagi tazkirah di kubur sebab waktu tu keluarga si mati mengiringi mayat ni perasaan dia lain sikit dah dia duk memikir mati mati duk nampak orang mati ni ada setengah orang ni pergi kubur tak airai juga duk buang kita memikir Nabi kata apa innal abdal mu'min saya terjemahlah panjang hadis ni dua muka surat tiga seorang hamba yang beriman apabila menghampiri kematian dekat dengan nak mati dah ni nak meninggalkan dunia dan dia berhadap ke akhirat nazala ilahi malaikatun minas sama biyadul wujuh Allahu Akbar dekat kita nak mati malaikat turun daripada langit putih muka dia bercahaya seolah-olah muka mereka itu matahari Allahu Akbar bersinar muka ini tanda sini kalau tak ada kitab pun tanda dari kitab dia panggil itu dia panggil saatul ihtidar saat kita nak mati ni dihadiri oleh para malaikat malaikat mari orang yang mati nampak kita hadut tunggu ni tak nampak bersama dengan malaikat ni kafan kai kafan daripada syurga dan juga hanut hanut macam bau wangian daripada syurga dia bawa dan mereka itu duduk dekat dengan mayat madal basar sepanjang mata memandang dia duduk situ tunggu nampak summa yaji'u malakul maut kemudian malaikat maut malakul maut mari malakul maut ni dalam hadis Nabi sebut malakul maut dalam Quran apa? malakul maut cuma ada riwayat-riwayat yang mengatakan nama dia Israel nah, tapi ulama hadis kata Israel itu tidak ada dalam riwayat yang sahih jadi elok kita kata malakul maut lah. Bila malakul maut mari dia duduk di tepi kepala si orang yang nak mati dia. Kita tak nampak. Kalau kita nampak kita pun lari. takut malakul maut mari. Eh salah tarik nyawa aku kan susah. Kita duduk tunggu keluarga kita nak mati. Malaikat maut kata, "Ya fayaqul ayyatuhan nafsut tayyibah." Wahai jiwa yang baik Ada kata nafsul mutmainnah Jiwa yang tenang Ukhruji ila maghfiratim minallahi wa ridwan Keluarlah kamu heroh Untuk bertemu dengan keampunan Allah dan keredaannya Malaikat panggil baik ya Keluar Qala fatakhruju tasilu Allahu Akbar Ruh kita keluar mengalir sebagaimana mengalirnya titisan air daripada mulut apa ni botol titik keluar tenang dia fa <tik> <tik> ma yakhuzuha malaikat maut pun ambil wa fi riwayatin dalam riwayat lain apabila keluar roh dia sallallahi kullu malakin bainas sama'i wal ardi masyaallah tabarakallah bila keluar ruh, malaikat yang ada di antara langit dengan bumi pakat solat semaya atas dia, atas ruh tu. Dan semua malaikat-malaikat yang ada di langit solat dan dibuka baginya pintu-pintu langit, lapan pintu langit prak buka belaka. Tunggu ruh ni naik. Semua penunggu-penunggu pintu berdoa, ya Allah, biarlah ruh yang suci ini masuk melalui kami, pintu kita tokeh yang jaga pintu berebut nak suruh roh naik kepada dia Allahu Akbar Faiza akhazaha bila malaikat mau pegang roh dia tak pegang lama dia pun letak di atas kafan ni kan malaikat mari bawa kafan daripada syurga tadi bila keluar nyamuk malaikat tu mari dia letak atas kafan roh tu macam mana ha, tunggu mati jumpa lah tanya sekarang ni tak boleh jawab dan dalam kain tadi hanut bau wangian yang cukup menarik fadzalika qawluhu ta'ala itulah permaulaan Allah tawaffatru rusuluna wa hum la yufarrithun orang yang baik-baik itu dimatikan oleh wakil utusan kami dalam keadaan mereka tidak cuai jaga betul-betul suratul an'am 61 dan keluarlah ruh itu Keatiyabinaf nafhat miskin Allahu Akbar Keluar Dengan baung kasturi Yang sangat harum Yang didapati di atas muka bumi Baung macam mana kasturi Wanginya Qal Fayasudu nabiha Malaikat pun bawa naik Bawa naik Bawa naik ruh Apabila malaikat ini lalu Di atas kumpulan malaikat bawa roh tu lalu kok malaikat ni semua tanya. Ma hazar ruh tayyib. Apa ini? Ruh apa ni? Sangat wangi baunya. Masya-Allah. Fa malaikat yang bawa tatap fulan ibnu fulan bi ahsani asma'ihi allati kana yusammunau. Dia sebut nama fulan bin fulan dengan nama yang terbaik yang orang panggil di atas dunia ni. Nama apa kita? Sehinggalah mereka sampai ke langit dunia Langit yang pertama Sampai Malaikat kata Minta dengan penjaga pintu Buka pintu Bila dia buka Malaikat pakai iring dia Naik kepada langit yang berikutnya Begitulah Diiringi oleh para malaikat Sampai langit yang ketujuh Bila sampai langit yang ketujuh Allah Ta'ala berfirman Uktubu kitab abdi fi'illiyin tuliskan nama hamba aku ini di dalam senarai orang yang baik-baik Nabi kita baca Quran wa ma adraka ma illiyun mutaw apa illiyun tu kitabum marqum kitab catatan amalan yashhaduhul muqarrabun yang disaksikan dia oleh orang-orang yang dekat dengan Allah surah al-mutaffifin 19 21 maka ditulis namanya dalam senarai orang yang baik-baik. Kemudian Allah perintahkan, a'iduhu ilal ardh. Hantar balik ruh ni ke bumi. Fa inni wa'attu Allah kata aku dah janji dengan hamba-hamba-Ku, minha khalaqtuhum daripada tanah aku ciptakan mereka, wa fiha u'iduhum dan daripada tanah lah aku kembalikan mereka dan daripada tanah aku akan hidup balik mereka, keluar balik mereka. Maka ruh itu dihantar balik ke bumi Dan ruh itu telah pergi ke jasad dia Dia pergi cari jasad dia Fa innahu yasma'u khafqani ali ashabi illa wallau anhu. Nabi kata, roh duduk dalam jasad bila kita sudah kebumikan jasad tadi kita nak balik dia dengar pijakkan kaki kita ke lepung atas, atas kubur. Hmm, balik dah lah dia. Ah, ha, sebab itulah kita kena pergi kalau kita kebumikan jenazah sahabat kita jangan jangan nak balik cepat. Tunggu sekejap. Ada setengah sahabat kata duduklah boleh sekadar apa ni lahmi apa ni sekadar semelih seekor unta. Apa minit semelih seekor unta ni? Kalau seekor lembu apa minit kita semelih? Tak ada tukar semelih, tukar makan ada sini. Uh -huh. Setengah jam ada. Pakarlah tu kira hak kita duduk gotoroyo hari raya haji tu. Ha oh, tu main-main sendiri. Oh minit orang okay, okay. saya kolombu. Eh setengah jam ada. Lebih kurang. mana? Sahabat ni kata duduklah sini. Astaghfirullah aku ambil nak ambil tenang kamu ada sini. Jadi duduk saja jangan buah. Zikir. Tak apa ni istighfar Allahumma sabbithu Allahumma ufiru ya Allah. Sepanjang kita duduk kita mendoakan untuk dia. Bukan duk cokoh saja gitu, duduk doa. Maka lepas pada lepas pada roh dia balik fayatihi malakan malaikat kedua malaikat mari syadid intihar suara dia cukup kuat mata halil sekali bunyi Allah Wayu yujlisan malaikat apa bangunkan dia kan kita tidur dalam kubur malaikat akak tuan-tuan jangan tanya macam mana dia angkat kita duduk dalam daya, dalam lehat yang begitu sempit itu kuasa Allah dan hidup di alam barzakh tak sama di alam maya di alam kita hari ini alam zahir ni dia bangunkan malaikat bangun duduk dia bertanya man rabbuka ani oh ni orang duduk gurau ni soalan bocor soalan bocor jangan duduk main soalan bocor soalan nak jawab ke tidak siapa tuhanmu Fayaqul yaqul rabbiyallah ini orang yang yakin Orang yang beriman Dia boleh jawab Bilisanin dengan, talik Dengan bahasanya Lidah yang fasih Rabbi Allah Dia kata Tuhan aku Allah Fayaqulan Dua malaikat tanya Madinuka Apa agamamu Fayaqul dinial islam Agama aku islam Fayaqulanilah Dua malaikat tanya pula Mahazar rajulul lazi bu'isa fikum apa yang dibawa oleh laki-laki yang dibangkitkan kepada kamu fayaqul <tuk> huwa rasulullah orang yang okay, beriman jawab tetap dia tu rasulullah sallallahu alaihi <tuk> wasallam Allahu akbar fayaqulan <tangan> dia pun tanya ma ilmuka wa ma ilmuka mu tahu <tangan> apa fayaqul qara'tu kitab Allah fa amantu bihi <tangan> wa saddaqtu Aku baca kitab Allah Ta'ala Aku beriman dengan dia Dan aku percaya dia Kata Nabi Inilah akhir fitnah Ujian Yang Allah Ta'ala uji orang, -orang mukmin Mula-mula masuk dalam kubur Dia tanya soalan bapa tadi Pak soalan Man rabbuka wa ma dinuka Wa ma isafika, kan? Wa ma ilmuka Iaitulah Quran Tentang kitab kita Fazalika Itulah yang Nabi sebut, Nabi baca ayat Quran. Yusabbitullahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayatid dunya. Yusabbitullah. Allah Taala tetapkan orang-orang yang beriman bil <tutup> qawli dengan jawapan yang tepat di dunia wa fil akhirah. Atas dunia ni pun kita boleh jawab dengan baik. Masuk dalam kubur barzah boleh jawab dan di akhirat esok boleh jawab alhamdulillah surah ibrahim ayat 27 dia pun jawab rabbi allah wa al islam wa nabiyya muhammad sallallahu alaihi wasallam maka bila dijawab macam ni fayunadi munadi minas sama dengar suara dari langit in an sadaqa abdi benarlah jawapan hamba ku itu fa minal jannati Ham, bawa hamparan daripada syurga ha, tengok orang okay, letak kita atas tanah dalam kubur kita yang kita yang beriman insya-Allah duduk dalam kapek daripada syurga dan pakaikan dia daripada syurga dan bukakan darinya kepadanya pintu ke syurga masya-Allah tabarakallah fayatihim mir rawhiha wa dia duduk dalam kubur bau syurga wangi syurga sejuk ekon syurga termasuk Allahu Akbar wa yusah lahu fi qabrihi madda basarihi Allah Ta'ala luaskan kubur dia sejauh mata memandang eh mata kita ni boleh pandang bawa berapa, berapa, berapa meter jauh sekilometer boleh kalau jalan sama gitu sekilometer dapat Allah Ta'ala buka kubur dia maddal basar sepanjang mata memandang Allahu Akbar Kata belakang Allah majalna kubrana, ya Allah jadikan kubur kami ini rawatan tempat di jannah. Wayatihi, kemudian bila dia tenang mole, tiba-tiba datang seorang laki-laki elok rupa dia, muka dia comel, baju dia cantik, bau dia wangi. Laki-laki ni -laki mari comel rupa, fayakul absyir bil ladzi yasur. Terimalah khabar gembira yang awak suka. Abshir bi ridwanillah, bi ridwan min Allah. Terimalah khabar gembira keridaan Allah wa jannatin fiha na'imun muqim. Dan syurga yang nikmatnya berkekalan. Haza yawmuka allazi kunta tu'ad. Inilah hari yang Allah terjanji pada kamu bila dia mari gini si mati dia pun tanya wa anta fabasyarakallahu bi khair tuan pun Allah taala beri khabar gembira kepadamu man anta dia tanya siapa awak pandang-pandang mari cakap gini fa yeah. uh, apa ni siapa awak muka mu ni muka orang nak bawa kebaik ni sebab comel fa yaqulu Jawab di laki-laki itu ana amalu qasalih. Hei. Sayalah amalan amal baik yang buat atas dunia ini, aku. Allahu akbar. Fa wallahi ma alimtuka illa kunta fi ita'atillah. Dia bersumpah demi Allah aku tak tahu mu ni kecuali seorang yang cepat untuk melakukan ketaatan kepada Allah. Batian fi maksiat, mu ni tak suka buat maksiat. Fajazakallahu khairan. Allah Taala balah pada awak banyak. Summa yuftahu lahu babun minal jannah. Kemudian dibuka dia pintu syurga. Pra, tengok. Nu syurga tempat dudukmu. Allah. Dan dia buka pula pintu neraka. Tengok. Kalau kamu tidak buat amal yang baik, nu tempat dudukmu. Allah. Tengok neraka. Dia kata inilah tempatmu kalau kamu hakka. Allah Ta'ala dah ganti kamu dengan tempat dalam syurga dengan sebab kamu ta'at bila dia tengok yang syurga, dia pun rabbai ajil qiyamah sa. Ya Allah segeralah kiamat, saya nak keluar daripada kubur ni. Kan kubur ni dipanggil alam barzakh, alam pemisah di antara dunia dengan akhirat. Bukan akhirat lagi. Kita masih lagi muamalah kita di atas kita punya body di atas dunia. Kalau orang gali jumpa, kalau tak hancur, kan? Tapi dia punya muamalah dia muamalah akhirat. Padahal tu lagi, jangan hidup main-main dengan orang dunia ni waktu kita pergi ke pulau besar gitu tanya kenapa pakak mari duk minta dengan tok ayah ni oh dia kata dia mati pun roh dia ada lah oh tengok kita kata tak usah duduk main pelik-pelik lah kita minta dengan Allah jangan duduk buat benda-benda yang karut minta dengan makhluk yang sudah mati jangan itu orang mukmin. qala wa innal abdal kafir na'uzbillah hamba Allah ta'ala hak kapi ni pula macam mana ada riwayat kata Al-Fajir yang jahat macam mana bila dekat dia nak mati sama cerita dia sama kita baliklah ya. dekat dia nak mati malaikat turun daripada langit ghilazun syidda malaikat yang bengis-bengis hok bakek-bekek mari hok tadi lembut wangi hok ni hok bakek sudul wujuh ya Allah muka dia hitam tengok muka dia takut dah ma'hu ma ma'hum al-musuh ma'hum al-musuh minan nar bersama dengan mereka orang panggil bekas macam guni tu daripada neraka la haula wala quwwata illa billah kau tadi kai kapan daripada surga ni guni neraka mudah nak sombak malaikat hok bawa alat ni pun duduk sejauh mata memandang kamu dia mari malaikat maut duduk dekat kepala dia dia kata apa Tuhan nafsul khabisah hei jiwa yang keji ukhruji ila سخط min الله wa ghadab keluarlah kamu kepada kemurkaan Allah dan kemarahannya bila kena jekah lagu ni fatafarraqa fi jasadi roh tadi pau masuk balik dalam mata keluar takut masuk balik bila masuk balik malaikat mau yantazihu kama yuntazu kata di para ulama Malaikat ni tarik nyawa seperti seorang kamu tarik besi bercangkuk dalam guni yang basah. Macam nak buat. Ambil guni basah kita tarik penyakuk itu Lekak. Allahu akbar. Ketika ditarik tuqtu'u um mahal uruq wal asab. Waktu dia malaikat senjoh tarik keluar roh putus habis orak-orak dia. Dia punya orang panggil ni putus dia punya orak Allah nas, Fayal anhu kullu malakin. Semua malaikat tengok dia tu, pakal anak berlaku celaka dia ni. Pintu langit ditutup, tidak dibuka. Tak ada penjaga-penjaga pintu semua kata, "Eh, hey, jangan mari sini, aku tak nak." Allahu akbar. Malaikat pun ambil, ambil nyawa. Dia pun letak dalam guni tadi. Guni daripada neraka. Keluarlah daripadanya ka'antani rihi jifatin bau bangkai yang paling busuk dalam dunia ini Allah nasallahu salam maka malaikat wak naik lalu ikut malaikat lain kata ma ar-ruh al-khabith apa dia ruh yang bu busuk, ni apa dia ni malaikat kata fulan bin fulan dia akan sebut nama yang paling buruk atas dunia dulu nauzubillah sehinggalah sampai ke langit dunia bila diketuk pintu langit tidak dibuka Nabi baca ayat Quran لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يرجى الجمل في سم الخياب روح وغير كابي ini tak boleh naik lagi dan mereka tak akan masuk dalam syurga soal sepertilah unta nak masuk lebih jarum ada setengah orang okay, kata lagi suratul arah ayat 40. Maka Allah Ta'ala perintahkan mereka Uktubu Tuliskan namanya Fisijin Dalam senarai orang jahat-jahat-jahat Di bumi yang ke bawah Kemudian kembalikan roh ini kepada tuan dia di bumi Karena aku dah janji dengan dia dulu Maka dicampak daripada langit Campak ke bumi Sehinggalah roh itu jatuh ke atas tubuh tuan dia Allah Ta'ala Nabi baca Quran Wahai yang menyembah sesuatu yang di atas Allah, sesungguhnya Allah menghendaki kebahagiaan bagi mereka yang beriman dan orang-orang yang beriman kepada Allah dan kepada Rasul-Nya serta orang-orang yang beriman kepada Allah dan kepada Rasul-Nya dan mereka yang beriman yang jauh. kepada gambaran maknanya malaikat apa dia dan mereka yang beriman dia rempah turun nyawa roh tadi hantar balik ke Tuhan dia bila mari mari pula malaikat yang syadidul intihar Allah malaikat yang kuat suara dia garang dia dia pun dudukkan lepas tu dia tanya man rabbuka siapa Tuhanmu dia tak boleh jawab dia pekong ke apa benda tak ada dia kata haa la adri aku tak tahu Madinuka? Apa agama kamu? Ha ha la adri. Aku tak tahu. Tak tahu belaka. Apa yang kamu kata berlaki-laki yang diutuskan oleh Allah Taala ini? Dia kata apa? Dia tak tahu nama apa. Orang kata Muhammad. Dia kata ah aku tak tahu. Aku dengar orang kata Muhammad. Aku dengar. Malaikat pun kata la daraita wala talait. Mu tak tahu belaka dia. Semua aku tanya tak tahu. Kamu tak belajar, kamu tak tanya, tak tak tanya orang. Allahu Akbar. Maka dengarlah suara dari langit. Angkazab dia ni pendusta Maka buatlah hamparan untuk nyawa untuk ruh ini dengan daripada daripada neraka. Dan bukakan pintu ke, ke neraka maka datanglah daripada lubang neraka tu mari panasnya mari sempitnya dan disempitkan ke atasnya sehingga berselisih tulang rusuk dia wal iazbillah Allah panjang cerita ni lepas pada tu mari seorang laki-laki yang buruk rupa dia huduh rupanya pakainya dia pula huduh, baunya busung dia kata absir bil ladzi yasu ambillah khabar gembira yang apa ni menyusahkan dia inilah hari yang kau dijanjikan dia bertanya awak ni siapa mu siapa muka mu ni muka tak baik nih. dia kata ke laki-laki yang mari kawak jawab kawak itu akulah amalan kamu yang buruk yang kamu buat atas dunia ni saya maka Allah Ta'ala balas kamu dengan kebaikan kemudian Allah Ta'ala bawa mari malaikat yang buta yang tuli yang pekak di tangan dia ada tongkat, tongkat ni kalau dia pukul atas bukit jadi pasir jadi turap, jadi batu, jadi tanah habis. Kemudian dia pukulnya orang ni dengan tungkak dia jadi jadi debu. Kemudian hidup balik. Fayasihu sayhatan. Dia bertempik dalam kubur dia didengari oleh makhluk-makhluk, hayawan-hayawan dengar kecuali manusia dengan jin. Jangan bawa binatang-binatang ke kubur dia dengar. Kalau tengok pelik dia tu, Kemudian dibuka baginya pintu neraka dan disediakan hamparan dia daripada neraka. Dia pun berdoa, oh "Rabbi, la tuqimi tak payahlah ada kiamat. Hak ni pun berat dah." Sebab dia tahu. Dia sudah buka, dia tengok pintu tepat neraka dia berat lagi. Dia kata, "Janganlah ada kiamat pada aku di kubur ni pada dah." Hak tadi yang beriman tadi tak mau nak cepat-cepat kiamat, kan? Para jemaah sekalian, hadis ini dipetik oleh tuan syekh kita dalam kitabul janaiz yang dikumpul oleh syekh Nasiruddin rahimahullahu taala dan panjanglah dia punya takhrid dia ni masyaallah muslimin dan muslimat para jemaah sekalian cerita panjang yang kita baca ini daripada hadis yang sahih daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam memberi tahu kepada kita beberapa perkara pengajaran yang kita dapat yang pertama sekali boleh kita duduk Tunggu dekat kubur itu ketika nak gali kubur dan kita kebumikan mayat. Tapi tak boleh duduk atas kubur jangan duduk. Kita duduk tepi tak apa. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam duduk atas kubur atas tanah kubur itu ketika nak kebumikan jenazah. Ha ni. Yang kedua bagaimana sahabat-sahabat gambarkan suasana Nabi tengok ke langit tunduk ke bawah jongok mata dia dengan kamu nabi cerita apa berlaku dalam kubur? Itu nak ceritanya bahawa dalam suasana kita di kubur itu banyak kesan-kesan yang kita boleh nampak. Ha? Yang ketiga murid dengan guru naklah beradab. Sahabat kata apa tadi? Lebih kurang macam kita duduk atas kepala kita ada burung, tak bergerak. Yang keempat istihbabul mau'izati indal qabri. Elok kita bagi nasihat dekat kubur jangan ceramah lama-lama kita bimbel lepas ni pula pakak bawa sepeka pergi pasal kubur ceramah perdana di kubur ah tak ada tu spontan ya lepas kita kubur bumi jenazah kita kumpul orang kita cerita pada dia kita, dia mati dah hari ni kemudian kita menunggu kematian tak lama lagi kita pula baru masih-masih masih rasa takut gerun kan gerun bagi nasihat tazkirah Allahu Akbar yang kelima ini di antara hadis-hadis yang sahih yang menunjukkan tentang azab kubur. Maka para jemaah sekalian eloklah. Kita sentiasa berdoa kepada Allah Subhanahu taala minta supaya kita selamat daripada azab kubur sebab hadis yang menyebut tentang azab kubur ini sahih mutawatir tawaturan maknawian mana ramai diriwayat oleh orang sehingga dia dikira mutawatir dan dalam Quran juga telah menyebutnya nasallallahu assalamu wal afiyah ada pun cerita lain kita dah panjang cerita tadi sesalah kita siri yang ke-34